Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini mandat kepada saya. Terima kasih kepada semua media lagi setia menanti jam 5 ni hari. Update ringkas untuk hari ini, keterangan saksi ke-8 ya. Berterusan Ketua Warden, soal balas masih diteruskan esok karena ada peguam daripada child offender pertama masih menanya. Dan itu yang ringkasan untuk proceeding inquest. Pada hari ini juga kita punya saksi pakar forensik dokumen telah hadir, Dr. Lintini. Dia memulakan kerja dia untuk memeriksa dokumen-dokumen yang telah ditender. Akan berlangsung untuk 2 hari dan akan bersambung besok. Dan dia akan menggunakan kepakarannya untuk memeriksa kesahihan, authenticity, and then maybe tomorrow on the authorship. And also we take it from there on the documents, dan dia akan bentangkan laporannya dalam masa yang terdekat. Tapi kita dapati pada untuk pemeriksaan dokumen, ada lagi dokumen yang kita perlukan, cuma bila bertanya kepada DPP dan juga IO, sebahagian buku tu masih belum boleh diakses kerana dia dibawa saksi yang membuat laporan DNA. Ini merupakan buku Love and Peace yang telah diserahkan kepada pihak polis masa dahulu dan masih dibawa posesi kota silap saksi pakar untuk DNA lah, laporan. Dan itu sahaja saya rasa update dari pasukan guaman kami untuk hari ini. Okay, I think komen yang saya boleh bagilah ringkasan bagi pihak guaman, kita dapat keterangan-keterangan soal-soal balas dan jawapan daripada saksi Warden kan. Dan dia berikan penerangan beliau kepada soalan-soalan diajukan daripada pihak-pihak peguam. Saya rasa ingin saya ingatkan, ini adalah satu sebahagian proses perundangan yang kita ada untuk inquest. So kita tidak boleh terus membuat kesimpulan. Ia adalah satu sebahagian daripada mungkin puzzle, jigsaw puzzle, iaitu inquest proceedings. So every saksi adalah satu kepingan jigsaw dan kita tidak boleh terus mengambil bulat-bulat. Itu adalah tugas hakim coroner untuk membuat keputusan. Kita sebagai peguam hanya menanyakan soalan-soalan yang relevan, mendapatkan maklumat-maklumat yang relevan supaya kita membantu mahkamah membuat keputusan yang tepat, memberi gambaran yang tepat. Jadi kita berharap pada warganet, penonton yang meningkat, jangan terus emosi bila kita mengkomen atau membandingkan komen-komen. Kita faham dalam mahkamah, kita faham, dan hakim juga amat faham. Dan kita tidak boleh komen lebih untuk menjaga prinsip subjudis tersebut. Jadi kita harus waspadalah. Karena kita punya pemandangan apa keterangan yang keluar, kita harus mengambil ia adalah konteks sepenuhnya proceeding ini sehingganya dia habis. Karena kita juga akan bawa saksi kita, saksi keluarga dan juga saksi pakar untuk membantu mahkamah mendapat gambaran yang sebenar. I think sekarang kita sudah engage para pakar-pakar untuk membuatkan jalan mereka. Selepas mereka memberikan laporan, pasukan guaman akan meneliti dan kita akan membuat perancangan terusnya sama untuk panggil mereka. Itu juga subjek kepada jadual proceeding kita, karena kita mungkin akan mula dengan siri saksi-saksi kanak-kanak lagi kan. So masa kita belum untuk bulan depan belum dapat ditetapkan lagi. So who needs to decide if they will appear in this inquest? Itu adalah perbincangan dengan conducting officers dan juga mahkamah coroner. Dia sudah decide coroner, saya beri ke mahkamah officers. Jadi semuanya proceedings inquest ni will be under the discretion of the coroner. So you have to apply. Yeah, we will have to seek permission. Yes. If we do decide to abuse evidence or abuse witnesses, we will definitely have to ask permission from the judge. Rizal, just now you mentioned about the expert periksa the document. The document you mean the diaries and books belong to? Ya, buku yang sudah ditender W1, W2, W3, Y1 ke Y15 cebisan kertas itu diperiksa di mahkamah pada hari ini dan besok. Tapi ada lagi buku yang sudah diserahkan oleh Ibu Zara kepada polis. I think buku yang covernya Love and Peace itu sudah diserahkan, tapi masih menunggu laporan dan saksi yang DNA. Itu diasingkan. So itu yang kita tidak dapat periksa lah. Kaedah yang digunakan? Kaedah saya tidak boleh kongsi sekarang, cuma itu
kita tidak melihat kepada proses perbandingan dengan spesimen sahaja, karena kita juga memberikan spesimen dokumen daripada rumah Zara sendiri yang diberikan oleh Ibu Zara supaya memberikan dokumen-dokumen yang contemporaneous yang dapat membandingkan sama ada tulisan itu betul-betul tulisan evolusi tulisan Zara atau tidak.